Jangan jawab panggilan telefon dari nombor tidak dikenali. Itu nasihat Ketua Polis Kedah Datuk Zainuddin Yaakob kepada orang ramai agar tidak terperangkap dalam penipuan menerusi panggilan telefon. Ini susulan nilai kerugian akibat jenayah skam yang dilaporkan di negeri itu mencecah 1.9 juta ringgit sepanjang tahun ini. Wang ini jatuh ke tangan ahli sindikat. Jadi daripada 94 kes ini, kita dah berjaya menangkap 23 orang. Ini untuk negeri Kedah ni. 23 orang kita dah cukup. Yang terdiri daripada pelbagai warga negara. Ada tempatan, ada warga negara asing. Ya. Jadi, satu kalau dari sisi angka ya, kita dah tuduh daripada 30 daripada 23 tangkapan itu kita dah tuduh 9 orang. Polis negeri berjaya mengesan dan menumpaskan sindiket berkenaan hasil maklumat orang awam dan juga risikan. Rata-rata sindiket bergerak dalam bentuk kumpulan dan mensasarkan golongan pesara. Ada dalam kalangan sindiket yang turut melakukan penipuan secara bersemuka dengan mangsa melalui tinjauan dari rumah ke rumah. Beliau terdahulu hadir pada majlis Haiti bersama media di Alor Star.